Implikasi pelaksanaan pinjaman penuh atau full loan dalam pembelian kenderaan perlu dipertimbang dan dilihat semula. Menurut pensyarah kanan Fakulti Ekonomi dan Perniagaan Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Dr. Zul Hazwan Husaini, sekiranya ia dilaksanakan, perkara tersebut akan lebih memberi impak kepada golongan muda dan berpendapatan rendah. Uh, ini sedikit sebanyak akan uh, memberi kesan terutamanya uh, kepada golongan berpendapatan rendah serta anak muda yang baru memulakan kehidupan selepas menghabiskan uh, pengajian dan uh, persekolahan. Kekangan ini uh, sedikit uh, sebanyak akan menjejaskan juga standard of living bagi golongan ini. Jika kita lihat di Malaysia, kebergantungan uh, terhadap Pemilikan kereta persendirian ini amat tinggi kerana kita tidak mempunyai sistem pengangkutan awam yang uh, meluas. Yang kita ada adalah uh, hanya uh, sistem pengangkutan awam yang memuaskan uh, di Kuala Lumpur sahaja. Uh, justru itu uh, pemilikan kereta persendirian ini uh, boleh dikatakan keperluan asas uh, di, kebanyakan, di kebanyakan tempat uh, di Malaysia. Beliau berkata demikian ketika dihubungi TVS pada Isnin bagi mengulas impak pelaksanaan pinjaman penuh terhadap pembelian kereta seperti yang tular di laman sosial sejak kebelakangan ini. Mengulas lanjut beliau berkata adalah memadai sekiranya dasar itu dilaksanakan ke atas pembelian kereta import cukup bagi saya cukup sekadar syarat ini dikenakan kepada uh, pembelian uh, kereta secara pinjaman pinjaman untuk pembelian kereta import ataupun uh, pembelian kereta yang melibatkan jumlah uh, pinjaman melebihi uh, 100k ataupun jumlah uh, ataupun nilai kereta yang melebihi 100,000 agar risiko kebangkrapan ini dapat dikurangkan Sebelum ini tular dakwaan mengatakan kerajaan akan menggunakan sistem e-invoice dalam sistem jualan kenderaan bermula Ogos ini sekaligus menghapuskan amalan pinjaman penuh pembelian kereta. Susulan itu pembeli perlu membayar sekurang-kurangnya 10% wang pendahuluan.